King CDT akan kongsikan 5 cara lajukan motor anda untuk kategori standard modified. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anda semua yang sedang menonton video King CDT? King CDT doakan anda semua sihat-sihat. Dan jangan lupa, sekarang adalah musim virus corona, iaitu COVID-19. King CDT harap sahabat-sahabat semua, kawan-kawan semua stay home. Stay home, di rumah. Kalau nak keluar pun, keluar untuk perkara-perkara yang perlu saja. Mana benda yang keperluan saja boleh keluar. Tapi jangan lupa pakai penutup muka, pakai mask untuk keselamatan, dan selalu cuci tangan lah. Okey, tanpa berlengah masa lagi, tanpa membuang masa lagi, King CDT akan kongsikan 5 cara lajukan motor anda untuk kategori standard modified. Untuk kategori standard modified lah. Okey, untuk yang pertama. Okey, kita pakai camshaft. Okey, kita tukar kat motor standard kita, kita tukar camshaft. Okey, camshaft ni ada dua. Satu low cam, yang kedua high cam. Okey, apa beza low cam dan high cam? Okey, untuk low cam, kebiasaannya geng-geng highway kita, team CDT Motorsport, geng-geng highway, dia akan pilih untuk kebanyakannya yang umum, kawan-kawan kita biasa pilih untuk cam apa ni, main highway, dia biasa pakai low cam. Low cam ni untuk main highway, masa pick up dia kurang sikit lah, dia lebih kepada top, tu low cam. Ok, kalau nak pick up ada, top ada, pakai high cam. High cam ada top speed dia tu, dia lebih kurang low cam, tapi dia ada pick up. Sebab tu dia high, dia tinggi sikit, jadi valve buka dia lebih tinggi. Lebih banyak lah minyak masuk, minyak petrol masuk ke dalam kita punya apa panggil, dalam ruang pembakaran nanti banyak. Sebab high cam ni dia buka bah tu lebih tinggi, lebih tinggi lah. Kalau low cam dia buka parat ni, high cam dia buka parat tu. Macam tu. Contoh ni contoh. Okay, jadi ni contoh. Jadi untuk pemilihan cam kena yang sesuai lah. Kat pasaran, dekat pasaran sekarang banyak. Di pasaran terlalu banyak cam. Macam-macam jenama cam ada. Kan? Jadi kalau nak tak nak pening kepala, boleh order kat King CDT, ada keluarkan CDT custom. Mana cam CDT custom. Nak low cam ada, yang custom, high cam ada, yang custom. Kalau nak anda WhatsApp nombor King CDT di bawah. Okey, yang tu yang pertama. Okey, kita pergi yang kedua. 5 cara lajukan motor tadi kan. Untuk kategori standard modified. Okey, yang kedua adalah tukar blok. Tukar blok motor anda kepada standard ke racing. Macam mana racing tu? Tukar yang saiz besar sikit. Contoh piston besar ni standard, pakai yang besar sikit. Okey, untuk untuk yang kategori standard modified, blok untuk motor EFI boleh pakai 5.3. Pakai 5.3 tanpa korek engine keseluruhan. Kalau 5.5, 5.6, 5.5, 5.6 kena ni, kena lay engine lah. Kena lay rumah engine untuk masuk 5.6. Yang tu pun kena lay betul-betul lah. Kalau salah lay nanti takut terlebih makan kat apa ni, track tiang 4 kan. Kalau kena kat tiang 4 tu takut crack lah. Kena betul-betul lah, kena slow, kena lay dia tu kan. InsyaAllah penonton-penonton semua ni mesti ada yang pemain handal, hebat.
Ha, mesti power punya lele engine ni. Okey. Ha, jika ada yang tak tahu, boleh WhatsApp nombor KinCDT di bawah untuk lele engine. Okey, kalau rasa tak tahu nak buat kat mana, sahabat-sahabat yang menonton video KinCDT, boleh postkan engine tuan puan. Okey, cabut engine. Cabut enjin. Okay. Head block cabut. Ataupun bawa seketul. Hantar pada bengkel KinCDT. Nanti KinCDT akan tolong lay kan. Tolong lay kan rumah enjin anda untuk masuk blok 56. Kalau tak tahulah nak buat kena. Tapi kalau ada bengkel-bengkel berdekatan sahabat-sahabat yang menonton ni, bolehlah pergi. Kan? Diorang pun sama hebat. Kita sama je. Tak ada beza pun kan. Okey, jadi jika nak hantar engine tadi untuk masuk blok 56, nak minta tolong KinCDT tolong lay kan, boleh postkan pada alamat KinCDT lah. Untuk tahu alamat KinCDT, boleh WhatsApp nombor KinCDT di bawah. Okey, untuk tu untuk kategori FI lah. Kalau untuk kategori macam LC, biasa LC boleh masuk blok 57 kan, tanpa korek enjin lah. 57 blok yang blok untuk LC tanpa korek enjin boleh masuk 57, 60, 62, 63 sampai 65. 65 tu kira oversize lah. Kalau nak masuk 65 ke atas, 66 ke atas, kena lay enjin lah. Kena lay rumah enjin LC anda. Itu untuk kategori standard lah. Okey. Untuk seterusnya, kita yang okey untuk cara lajukan motor, kategori standard modified, yang cara yang ketiga, tukar rocker arm dan spring valve. Apa itu rocker arm? Okey, fungsi rocker arm dan spring valve mempercepatkan tutup buka valve. Tutup buka valve. Okey, jika motor anda masih standard, blok kecil, standard blok 53 ke kan, sampai 56 boleh kekalkan lagi rocker arm standard. Tapi jika pakai blok 57 ke atas, boleh tukar rocker arm. Bukan apa, sebab apa kita tak boleh tukar rocker arm blok 53 ke 56? Tak boleh pakai rocker arm racing. Boleh nak pakai, tapi takut valve terlalu ketat. Apabila valve terlalu ketat, dia susah nak buka tutup tu. Kenapa susah? Sebab piston tak cukup kuat. Sebab piston kecil, tak cukup kuat nak buka valve. Sebab valve tu valve racing. Jadi takut nanti jika pakai blok standard atau blok 53 sampai 56, pakai rocker arm spring terlalu keras, nanti akan jadi motor berat. Kita bawa tu, dia berat. Dia berat. Jadi macam tu lah kisah dia. Okay, takut terlalu berat. Jadi untuk blok nak pakai rocker arm racing, pakai blok 57 ke atas lah. Boleh pakai, tak ada masalah. Okey, ni kategori yang KinCDT bagi tahulah. Nak ikutkan rocker arm tu lebih kepada blok besar lah. 56 tu dah besar, tapi kita kira dari segi fakta dia kan, semakin keras spring, semakin kuat kekuatan blok diperlukan untuk buka bahu. Kalau nak pakai boleh, tapi jadi lembab sikit lah. Kalau nak pakai, pastikan pakai blok 57 ke atas, boleh pakai rocker arm. Cara lajukan motor untuk kategori standard modified yang seterusnya adalah tukar carburetor. Okey, tukar carburetor, pakai yang besar sikit. Contoh EFI, pakai blok ni 53 sampai 56 kan. 53 sampai 56, tuan-puan boleh pakai carburetor wave 110 ke, wave 125 ke, atau nak enjin tahan lagi, tak nak pening-pening kepala, nak tahan lama carburetor tadi, ambil carburetor Umar Racing yang original lah. Kalau nak carburetor Umar original yang KinCDT ada, size 24, 28, 30, 32, 34.
ada 5 jenis saiz carburetor Umar original King CDT boleh postkan. Dah banyak dah. Kira dah dekat berpuluh-puluh dah orang beli carburetor Umar untuk sesuaikan dengan enjin mereka. Memang padu lah. Pakai carburetor Umar ni dia tahan lama. King CDT dah pakai dekat 8, 9, 10 tahun macam tu lah. Lebih kurang macam tu lah. Tapi memang lama pakai memang tahan lah. Setakat ni tak ada kerosakan lah. Okey-okey. Mana okey pakai. Setting pun okey. Jadi carburetor besar lah. Okey, untuk blok 5-3 boleh pakai saiz 24mm. Carburetor Umar Racing original. Blok kalau nak standard nak pakai carburetor Umar boleh juga. Tapi masuk yang 24. Mana untuk blok standard saiz 24. Mana untuk blok standard sampai blok saiz 5-5 boleh pakai 24mm. Kalau pakai blok saiz standard sampai blok 55 boboleh pakai saiz 24mm carburetor Umar original. Kalau dah pakai blok saiz 56 ke atas boleh pakai, jika dah pakai blok saiz 56 sampai 63mm, okey, sesuai pakai saiz 28 atau 65mm, boleh pakai lagi carburetor Umar saiz 28mm. Kena setting minjet pilot tu betul-betul lah untuk dapatkan top speed yang sebenar. Okey, untuk seterusnya, cara lajukan motor kategori standard modified yang kelima, iaitu buat head. Okey, buat head anda untuk kategori EFI blok stand blok 53 sampai 56 sesuai untuk buat head. Buat head macam mana? Okey, buat head, buat kawah. Buat kawah head bagi lebih besar. Okey, yang piston lah, piston. Dia letuk sini kan. Dia letuk sini. Kat bulatan tu, buat besarkan kawah. Okey, kalau tak tahu nak buat macam mana, boleh WhatsApp nombor King CDT di bawah. Okey, macam tu. Cara lajukan motor yang kelima lah. Untuk kategori standard boleh buat. Mana? Kawah. Lepas tu, jika pakai carburetor besar, carburetor yang besar macam carburetor Umar ke Rez ke kan, boleh lay besarkan, lay besarkan saiz minyak masuk hit, poting lah, poting head tu, belah minyak masuk dengan exhaust keluar, dengan dengan angin exhaust keluar, poting kat situ, bagi besar sikit lah ikut saiz mini full exhaust lah, macam tu. Mana sesuai lagi lah pakai head, head standard Ali. Tapi kalau dah pakai blok 56 jack 4mm, boleh lah pakai tukar head racing. Yang ni tak payah untuk kategori standard modified ni. Buat head, modified head tu kawah kasi besar, kawah head kasi besar untuk spek blok 53 sampai 56. Boleh pakai head standard buat kawah. Oh, top speed tu memang macam ni, memang padu lah kan. Tak perlulah tukar head racing untuk kategori blok 53-56mm. Tapi kalau dah pakai 57 ke atas, tukar head racing, buah besar sikit kan, bagi sesuai dengan engine lah. Okey, macam tu. Okey, jadi jika ada sebarang pertanyaan, kawan-kawan sahabat boleh komen di ruang komen di bawah. Dan jika sahabat-sahabat semua rasa video ini bermanfaat, boleh sharekan pada kawan-kawan. Kongsikan di Facebook. Facebook boleh, WhatsApp boleh. Tapi kalau nak lagi cepat orang tahu, kongsikan di Facebook. Anda ambil link, link apa ni, anda tekan butang share. Boleh send kat Facebook tuan puan terus. Kan? King CDT doakan anda semua berjaya di kehidupan dan di akhirat. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Untuk sebagai tiang agama untuk tuan puan berjaya di kehidupan dunia akhirat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika aku sudah tiada, maka pegang dua perkara. Niscaya kamu tidak akan sesat selamanya." Benda dua perkara tu, tuan puan tahu tak? Kalau tahu apa dia? Kalau tahu boleh tulis kat ruang komen.
Okey, dua perkara tu. Tahu tak? Al-Quran satu. Yang pertama, kita kena pegang. Yang kedua, apa? Cepat. Okey, pandai. Sunnah. Iaitu hadis Nabi. Kita pegang hadis-hadis yang sahih lah. Hadis-hadis sahih termasuk hadis Bukhari dan Muslim. Yang tu hadis sahih. Kalau penerangan hadis, ada bawah tertulis riwayat Al-Bukhari, riwayat Al-Muslim. Tuan-puan boleh pegang terus tanpa ragu-ragu. Ingat pesan KCDT. Okay, stay home. Tinggal duduk di rumah. Jika nak keluar di buat perkara yang perlulah. Kalau tak perlu, tak payah keluar kan. Jadi harap anda tuan-puan bersabar, tinggal di rumah supaya kerajaan dapat hapuskan virus-virus corona dengan cara mengkarantin orang-orang yang kena. Jadi kalau kita keluar tanpa sebab, risau terkena lah COVID-19 tu. Jadi minta kita dijauhi, minta kita doa sama-sama supaya kita terhindar daripada virus COVID-19 tu. Okey, KCDT doakan anda semua berjaya di kehidupan dunia dan akhirat. Jangan lupa like, subscribe dan komen. Okey. Kita berjumpa di video yang akan datang. Dan jika nak tengok video-video KCDT, boleh tekan logo cahaya di atas star di bawah ini. Anda tengoklah video-video apa yang anda suka. Jadi KCDT kongsikan di dalam YouTube cahaya di atas star lah. Okay, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.